Sabtu pukul 2:30. Dia cakap dengan saya, Abah, Zain kau Azul kau kat mana? Saya kat Sempurna. Kali Abah sekarang saya nak gerak pergi buat operasi. Kata dah jurnal standby dah pergi operasi. Lepas tu macam dia cakap pun saya dah terasa dah. Rasa dia jangan-jangan dalam hati saya berkata, jangan-jangan ni last saya bercakap dengan dia melalui telefon. Tapi memang betul adik. Jadi kenyataan. Lepas tu saya doakan dia kerja lelo lah Jun. Banyak istighfar, banyak berdoa. Mudah-mudahan masa tu dia cakap dia pun tak ceria dah. Macam dah rasa dah, saya pun dah rasa dah. Thank you.